walaupun dia tak pegang saya, tapi mungkin you tak habis, mungkin you tak dengar. Bagi saya pakai bagi dia tak. Bagi saya kalau semalam you kena dengar keseluruhan apa yang dia kata. Janganlah ambil perkataan bagi Melayu sebut babi kita sensitif sebab babi haram. Tapi bagi orang Cina, babi ni adalah makanan mereka. Tak ada masalah. Apa yang kita nak besar-besarkan isu ni? Yang jelas kepada rakyat Malaysia, orang Melayu jangan dicabar. Ya, orang Melayu jangan disentuh. Ya. Dan mesej kehadiran ramai baju merah semalam adalah menyokong demokrasi. Demokrasi yang telah terlaksana sekarang ini dipimpin oleh Dato' Sri Najib. Maknanya kami ramai-ramai yang hadir semalam adalah menyokong kepimpinan Dato' Sri Najib Tun Abdul Razak sebagai Perdana Menteri Malaysia yang telah dipilih melalui suara rakyat.